Okay, next kita belajar predicting the formation of precipitate. Yang ni sebenarnya dia ada kaitan dengan Q dan K yang kita belajar dekat chapter 6. Contohnya kan kalau kita ada garam MX. Okay, dissolve kepada M plus X minus aqueous. Okay, kalau chapter 6 dulu Q dengan K kita compare kan. Kalau Q sama dengan K, dia dah dalam equilibrium. Kalau Q lebih besar daripada K, dia shift to the left. Nanti dia akan banyak reverse reaction. Okay, kalau Q kecil daripada K, dia shift to the right. Lebih banyak forward reaction berbanding reverse reaction. Okay, ini pun sama. Kalau precipitate, kita nak predict garam tu nanti akan form precipitate ke tak? Dia akan larut semua ke larut sikit? Kalau larut semua tak adalah precipitate. Dia akan ada dalam fasa aqueous ion. Kalau dia tak larut semua adalah solid, ada precipitate. Mendakan. Okey, jadi sama sekarang ni kes kita. Kalau kita ada shift to the left, okay, maksudnya lebih banyak garam akan terhasil. Kita akan ada precipitate. Kalau kita kira Q dan kita compare dengan K, kita dapat shift to the right. Maksudnya dia akan menghasilkan ion dalam fasa aqueous. Maksudnya dia larut. Dia tak ada mendakan. Kalau dia Q sama dengan nilai K, dia just nice. Dia punya saturation tu, kepekatan dia tu just nice. Still maksudnya tak ada mendakan. Okay, so sama. Cuma simbol je lah. Kita sekarang ni, instead of KPKC, sekarang kita KSP. Dan bila kita kira Q, Q je lah. Q. Dia punya expression KSP sama macam ni. M plus concentration times with the X minus punya concentration. Okay, nilai ni kalau nak dapatkan KSP, kena nilai yang dalam equilibrium ataupun final. Okay, sebab sekarang table kita banyak guna initial change dengan final kan. Dan kalau Q pula, expression yang sama, cuma nilai yang kita masukkan ini adalah nilai yang at any given concentration. Dia tak semestinya equilibrium, tak semestinya final. Bila-bila mana-mana kepekatan je lah kita ambil. Lepas tu kita compare lah Q dengan K ni untuk predict ada precipitate ke tak. Okay, bila kita ada garam tu, soalan akan bagi KSP dia lah. Okay, berapa? Untuk tahu ada mendakan ke tak, kita kena kira Q. Okay, expression yang sama. Sebab KSP pun concentration of M plus times dengan X minus. Okay, nanti nilai ini yang dia bagi ni kita compare lah dengan nilai yang kita dapat Q. Okay, so kalau Q less than KSP, okay, kecil, so dia shift to the right. Okay, kita akan dapat ni. Okay, ini adalah ion in aqueous, maksudnya dia larut. Okay, bila dia larut maksudnya solution masa ni adalah tak tepu. Solution is not saturated. Okay, maksudnya juga bila dia tak tepu, tak ada precipitate lah, tak ada mendakan. No precipitate will form. Okay, sebab dia menghala ke kanan, dia menghasilkan ion dalam fasa aqueous, dia larut, tak ada mendakan. Kalau Q sama dengan KSP, ini maksudnya dia just saturated. Dia punya ketepuan dia itu tak kurang tak lebih, just nice, pun maksudnya no precipitate. Okay, bila Q lebih besar daripada KSP, barulah maksudnya kita ada shift to the left. Bila shift to the left menghasilkan MX in solid. Kat sini maksudnya dia menghasilkan precipitate. Okay, precipitate will form.
Dan juga maksudnya sekarang solution ni adalah sangat tepu, is super saturated. Sebab dia sangat tepu sampai kan ada yang tak boleh larut dah, still kena ada yang wujud dalam fasa solid lah, dah tak boleh larut. Dalam ni dah banyak sangat zat terlarut dah. Okey, contoh soalan example 17. Predict whether precipitate will occur if 100 ml of 0.2 molar NaCl is added to 400 ml of 0.2 molar PB nitrate. Okay, given KSP of PbCl2 is 1.7 times 10 to the power of minus 5. Okay, predict, jangkakan sama ada mendakan akan terhasil ke tak. Okay, mendakan untuk garam mana sekarang ni? Mendakan untuk garam PbCl2 sebab dia bagi KSP bagi PbCl2. Okay, kita tak boleh kira untuk mendakan NaCl atau mendakan PB nitrate lah. Sebab kita kalau nak tahu predict precipitate akan terhasil ke tak, kita kena compare Q dengan K. K yang ada adalah bagi PbCl2. So kita boleh jangkakan garam PbCl2 ni ada mendakan ke tak. Okay, dan kan K dan Q ni dia punya expression adalah dia punya kepekatan ion dia, darab dua kepekatan ion dia. Okay, jadi kita kena tahu kepekatan untuk ion Pb2+ dengan ion Cl- lah. Ada Pb dan ada Cl- kat sini. Okay, dia tak bagi secara direct. Dia bagi, kalau Cl- ada dekat sini. Kalau Pb ada dekat Pb nitrate. So, panjang sikit lah jalan kerja dia. Kita kena cari kepekatan untuk dua ion ni. Okay, kepekatan Cl- boleh dapat dari kepekatan NaCl. Okay, kepekatan NaCl ni dah ada dah 0.2. Kepekatan Pb nitrate dah ada 0.2. Tapi masalahnya, bila kita campur, volume kita berubah. Ini 0.2 molar untuk 100 ml. Okay, tapi kalau kita dah campurkan dua solution ni, volume dia jadi 500 ml. So, ini proses pencairan. Jadi, kita kena cari kepekatan yang baru. Okay, so cara dia untuk NaCl, ini aqueous. Sebab dia kata ni solution kan. Kalau selalunya garam kita letak solid. Tapi sekarang ni garam ni dalam bentuk aqueous. Sebab dia dalam bentuk solution sekarang. Na+, ion sentiasa aqueous lah. Okay, kepekatan initial change final. Okay, kita kena cari kepekatan yang baru bagi NaCl. Okay, ini dan ni. Kita cari dulu mol NaCl mv per 1000 100 darab 0.2 per 1000 0.02 mol. Okay. Dan kepekatan baru bagi NaCl, kepekatan mol per volume in liter, mol 0.02 per volume in liter. Sekarang sebab kita dah campur 100 dengan 400, so 500 ml, 0.5 liter. Kepekatan baru adalah 0.04. Okay, so sini 0.04 kepekatan baru dia. Ini belum terhasil, 00, negatif X, plus X, plus X. Okay, tapi dia larut semua. So, sini tinggal kosong, sini X ni 0.04, sini 0.04. So, kita dapatlah kepekatan bagi Cl-, 0.04. Sini nanti kita boleh masukkan nilai 0.04. Then sebelum tu kena cari kepekatan Pb2+. Okay, Pb2+, 400 ml, 0.2 molar.
So mol PB nitrate yang asal 0.08 mol. Kepekatan PB nitrate yang baru adalah 0.08 bahagi dengan 0.5. Mol sama, mol tak berubah sebab zat terlarut banyak tu lah, tapi volume kita bertambah. Jadi sini dapat 0.16 molar. Okey, jadi PB nitrate, kepekatan PB nitrate yang baru adalah 0.16. Sini 0.16 negatif X plus 2X. So sini bila dia larut semua, sini tinggal kosong. Semua 0.16 molar PB nitrate ni semua larut, so dia tinggal kosong. Dalam bentuk molekul ni kosong, ion ini akan ada 0.16 sebab X. Sini 2X, 2 kali ganda lebih banyak berbanding 0.16. So sini 0.32 molar. Okay, so kita nak masukkan sini nilai PB tu plus. So sini, yang ni kita ambil. Okay, jadi kalau saya kira Q equal to the concentration of, ni untuk garam PbCl2 Jadi PbCl2 solid disusit kepada Pb2 plus 2Cl minus aqueous. So Pb2 plus Cl minus square. Okay, Pb2 plus 0.16. Okay, Cl minus tadi kita kira 0.04 square kan. Nilai Q adalah 2/10 negatif 4. Kita comparekan dengan KSP 1.7/10 negatif 5. Okay, negatif 5. Ini negatif 4. So, Q lebih besar berbanding KSP. Okay, macam chapter 6, kalau Q besar, kita ada shift to the left. Okay, bila shift to the left, ini akan terhasil. Ini adalah dalam bentuk solid. Maksudnya, mendakan akan terhasil. Okay, precipitate will form. Okay, dan juga maksudnya solution sekarang, solution is super saturated. Okay, solution tu sangat-sangat tepu, sebab tu sampai ada garam yang tak larut. Kalau dia tak tepu, boleh larut lagi. Itu bila Q less than KSP. Okay, kalau Q equal to KSP, solution tu just nice. Dia punya saturation is just fine. Okay.